Une fois de mon temps. Oh, là. Voilà. Fuck, ça le fait. Pas qu'un bel homme de blanc, tu vois. Viens, gars, du bagarre. Lâche, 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 lâche. Lâche, lâche, lâche. Aïe, hein. Aïe, là. Maman, tu sois une pétage. Stop, hit me at the top. Yeah. Kejar lah! Saya lagi kebelah, saya kosek masam. Nama makan. Saya lagi kebelah, saya rasa masam mak. Dia ini saya tengok kok kita video ini kau nak kerja. Bila ya amis kena. Ulang tahun gokil. Kau ditari pesalen. Ji nak mulai tak pecah fi. Tak apa fi. Boleh. Bila yang miss kan? Bila yang miss? Cabe. Mana ke basket ni? Bawa latasnya. Awas ya. Iya mayu. Damai ya. Damai. Dudennan nak kena. Elo. Ha ha. Ha. Okey, jauh nak kena tu sanjo. Jauh nak tu sanjo. Ha ha. Soi em tong ngak kin ta lu ta no. Ta cha cho no. Ta cha. Em tong ngak kin ta cha lu. Ta cha nga. Ta ke je ke je. Salam. Sai ta ni ba. Ha pe to si ku. Ko. Ya ro biasa makan. Ha. Dia
Ada gini nak ni. Gini je pun lekut tu ngaki. Ngalek nak, ngalek nak. Apa jang lo? Lah ya ambil kena sama sama bi. Kita tak buat tinggal mana tak video ni. Tak video saya. Jangan. Jika kita nyala di desain lagi juga. Yo, ini kata juga. Oh, video lagi. Iya. Terus. Oh, bau nak kena bila ya ke? Sabo kembo kok. Panin lagi. Nami, pegoh dulu lek jempi mulus. Sehat vi, sehat vi. Jerat, majerat. Panjang bisa lenan be. Jerat dia. Boleh. Kawes. Yo. Yo. Jade. Masya Allah, tade tade. Luis. Ita papa sasa laundry. Amis ta. Snap keluar pas foto. Dia keluar di ano jo? Ding sokip jo, pentong akin pasan. Aku lendeng. Ayo mulai. Hah, gua tadi pesanin. Ayo mulai. Kanan, kanan. Dia kok ada gua apa? Ya. Kok ada tempat gedein? Dia kok segede di nani dong video sana. Pukul di sana kok. Mendung mana jangkok kena tu. Mas dah tahu kan? Kaki dekik dekik pandai nak gol. Kaki ya, napa gua lo? Plak mare. Jare bi, arah jauh langsung pandai nak dijong. Pandai nak dijong. Langsung, langsung. Are. Ah, ala di. Bukit siapa sih? Kaki dan apa? Kaki dan apa? Iya, tadi. Mari ngobrol. Sohib penan. Mengaki lah ketaran anda dong. Sohib penan. Sohib penan. Sohib jawa tu. Bandir. Bandir kan itu.